Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Hari Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah bahawa kesepaduan sosial, integrasi nasional dan perpaduan antara kaum adalah kunci untuk negara menghadapi apa jua cabaran termasuk COVID-19. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Ahmad Fadil Samsudin dalam kenyataan berkata Sri Paduka turut menasihati seluruh rakyat agar terus menjaga kesihatan diri dan turut bersatu padu dalam mewujudkan suasana persekitaran yang selamat demi untuk membendung penularan pandemik itu. Sri Paduka berpandangan bahawa sikap segelintir yang tidak bertanggungjawab dengan melanggar prosedur operasi standard SOP dan peraturan yang telah ditetapkan hanya akan membawa kepada musibah kepada masyarakat dan turut berupaya menggugat pelan pemulihan negara yang telah dirangka. Oleh hal yang demikian, Sri Paduka menasihati rakyat menyedari bahawa usaha mengekang pandemik memerlukan kesepaduan dan kesatuan seluruh rakyat, pemimpin serta kerajaan dengan menolak perbezaan pendapat dan menyerapikan pertikaian politik agar wujud simbiosis erat antara semuanya dalam berjuang untuk membawa negara merdeka dari pandemik yang melanda. Al-Sultan Abdullah turut menzahirkan kesyukuran kerana pada usia kemerdekaan negara menginjak ke 64 tahun, perpaduan dan keharmonian rakyat terus menjadi asas kukuh dalam mengekalkan kestabilan, keamanan dan kemakmuran negara.